talk to Gamereki Namudamai. Why it fun? Baba said I'm a new. Yanu, what are you Yanu? Double kick it chain. Esok ni aku nak cuti je. Petang tu nak pergi bandar. Tak salah pun mereka. Macam menyesal tak Mereki nama ni? Mereksi tak mau? Kita tunjuk awilit dia! Tapi tak boleh! Yami kara umare, yami ni hisomu watashi da kedo. Tahu lagi yo! Hah, dah aku bantu! Dia! エンジンスタート。我が魔法は心の動くがままに。ようこそ友よ。エルファニーにまさきギルは。さあさあ商売上手に勉強なんてクソくらいで。もっと強い相手が欲しいぜ。え、そう、メキピシー。おわらへんメキンレシーブルー。ナビヘラバボ。ピッチャー。ゲンレシーブルーメマンタコ、スラント。スワラヒロー。マクネアの栄光のために。レア。Thank you lah Adam. Trust me je. Sama je orang tadi. Bang. Yang ambil juga lah. Aku makan apa. Tujuh beli mana lebih lagi. Wale wa onore no yoku ni shitagau. Gashin tak boleh wey. Aku boleh pakai gashin. Aku tak ingat sikit. Bang, favorite apa? Bang, favorite hero apa bang? Kadang-kadang luka, kadang-kadang air besar, kadang-kadang gashin. Tak ada ting ke? には血の洗礼を、聖者には光を。だってスキンえん。あれスキンだ。だって。だピエコラム。あれスモスキン。スキンにあれるる。エオラムあスキンラムエコラム。どうにだんば。Baiklah, salah. Aduh, lambat tekan. Lin tu aku tak ingat main macam mana. Aku pergi atas dan ambil bah. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them.
Eh, atas dua orang. Bawah apa seorang kan? Nak pergi tolong. Aku tolong Laila. Jadi sendiri orang bebas tau. Eh, belum bau pak, belum pak. Orang no naka ni wa hanpatsu sha no chi ga nagarete. Kita pahami sepuas-puasnya, ha? Donna koto ni mo kanarazu owari wa otozuru. Orang no naka ni wa hanpatsu sha no chi ga nagarete. どんなことにも必ず終わりは訪れない。カットはやった時間打った。まったくしもない。俺の中には反発者の血が流れている。そのぐらい。アンビエル。あっちゃうね。はい、はい。Tak boleh ya. Apa pun kerja aku. Bengong. Dia, follow. Thank you mama, Rafide. Rafide. Asi o hippar na yo. Kimi tachi o tasuke ni iku yoyu wa nai kara ne. Assalamualaikum bang. Happy streaming. Waalaikumsalam. Donna koto ni mo kanarazu owari wa otozureru. Berapa orang ni? Ashi o hipparu na yo. Kimi tachi o tasuke. Gila. Orang nak apa? Masih dalam tu buat apa? Jangan main macam ni. Bilik dah. Allah, tak nampak guys. Bagus. Oh, lagi oi. Masih ya. Donna koto ni mo kanarazu. Laila, aku siang kan. Papa ambil Laila. Hero aja besar memang kuat lah. Nak bebas sekejap ke? Aku tak boleh nak attack lah, monyet tu. Kimi tachi o tasuke ni iku yoyu wa nai kara ne. Ambil ni. Donna koto ni mo kanarazu owari wa otozureru. Sendo barang lain lah.
destroy the world! 俺の中には反発者の血が流れる。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。ロッパだけねあらもっとめたまってよい。最後の晩餐をゆっくり味わえ。最後の晩餐をゆっくり味わえ。ワニのマットマッキー。 Our turret has been destroyed. An ally has been slain. どうしてねえんだろい。ゲテッポシルル終わりは訪れる。暗闇よ、ペンギンでおい。俺の中には反発者の血が流れている。ああどう、何さんやりゅう。さっきよ。You believe about the moon, not to be taken. At this speed, you're like, just can't. I'm gonna hit it. We're behind in gold. どんなことにも関わらず、終わりは訪れる。Initiate retreat! Initiate retreat! じゃあ、ラギだっぱ。おたけにぶろ、えい、ラギよい。Initiate retreat! Our turret is under attack! Ally has been slain! Request back! Our turret has been destroyed!Team destroyed a turret. An ally has been slain. So that would be so much money. Our inhibitor turret is under attack. 俺の中には。ディメイ。ダルランだしょ。俺の中には反発者の血が流れている。
Your turret is under attack. Ambi, bani, dan ambi. Kimi tachi o tasuke ni iku yoyu wa nai. Urayami o orobi no. Slain an enemy. You have been slain. Shatto. Beli barang Lesti dulu ke? Cara aku main senang ni? Laila Laila Kuda Ija. Kita beli Scarpetto ni. Nama sakit gila. Ni足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。アンビアマスメン。タフタモブバム。俺の中には反発者の血が流れている。はい。おお、てろ。最後の晩餐をゆっくり味わう。はるかに。バイユーよ。いいエランドに。どんなことにも必ず終わりは訪れる。ナトロボテイジャーだ。サンパーだ。いいエランだ。暗闇を滅びろ。あ、どうだっけよ。死にたくない。Mama Hafizuddin, semangat bang. Saya ingat ambil air besar, air besar. Kaki yang hibar na yo. Kimi tachi o tasuke ni iku yoyu wa nai kara ne.ダメってん。どんなことにも必ず終わりは訪れる。
Patutlah ambil beli kuku. Buat-buat mana? Laila tembak ke? Depan lah. Tak ada tank ni. Tak ambil. Ambil lah, Flambo. Ambil lah. Apa lagi? Lambat sangat. Tak tahu dia bilang apa, Layla ni. アサラベクバーン。足を引っ張るな。君たちを助けに行く余裕はないからね。どんなことも暗闇を滅びろ。Our inhibitor turret is under attack.マネのルポーズ君たちを助けに行く余裕はないからね。暗闇を滅びろ。最後の番組に終わり。We're behind in gold.どんなことにも関わらず終わりは訪れる。頑張れ、ロイチパー。俺の中には反発者の血が流れている。うん。Mati. Tak mati bro. An enemy has been slain. Nak puha. Tengok Layla. Aduh.足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。ワープタコマッティー。暗闇を
滅びろ。最後の晩餐をゆっくり味わう。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack. Our turret has been destroyed. 20 minit lah main. Aku tak boleh ni, duduk depan, bahaya. Donna koto ni mo kanarazu. Hai Ban, Akinabe. はいよ、あれ。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。ナチュバハリ。暗闇よ、滅びろ。いいんじゃない。最後の晩餐をゆっくり味わえ。Takkan aku duduk depan ke? Tak berani aku. Patah hijau dulu. Oh, Layla. Sabar je lah eh. Kak, cabar aku je. Haa, mencabar aku tadi. Donna koto ni mo kanarazu. Owari wa onozuru. Ore no naka ni wa hanpatsusha no chi ga nagare. Bai ya. の血が流れている。どこぐらい。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。どんなことにも必ず終わりは訪れる。最後の晩餐をゆっくり味わう。なったんとはないよい。ガサッキーやりー。発砲しより暗闇を滅びろ。ねえ、こすきあっち。ダドってんガイス。もちろんダドってんよ。どんなことにも必ず終わりは訪れる。やっとぶい、まずまさら。俺の中には反発者の血が流れている。何時だパン。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。Ambil bahan biar kuat sikit eh.
Kalau aku pakai tablet memang nampak besar lah. Ni kecil dia pun. Tak nampak lah. Dari jauh. Apa dah rasa? Tak payah nak attack tank. Okay, come back. Ayah betul lah. Tinggi besar ya. Kena come back sekejap. Okay. Buat main lagi aku.